Raya memang tak komplit kalau tak ada kuih raya. Dan since hari ni last day of Ramadan, kita nak give back to the community sikit. Tapi sebelum kita give back tu, ID nak cakap kita sekarang ni ada dekat kedai Taj Mahal SG, salah satu booth dekat Geylang Bazar ni. And sebelum kita give away some of the kuih kat sini, ID nak tanya satu soalan. Dalam banyak-banyak kuih raya apa korang favourite? Kalau ada, kita kasih. Jom. Saya nak tanya abang, dalam banyak-banyak kuih raya yang ada, kuih raya apa paling favourite abang? Kuih raya, kuih tart lah. Kuih tart? Kuih tart dengan Cadbury. Kuih tart dengan Cadbury? Cadbury tart. Okey, sabar. Kita tanya Kaknya. Kuih Cadbury ada? Ada. Okey, kasih satu. Okey, kita tunjuk dulu. Okey, abang. Okey, kuih Cadbury untuk abang, bang. Satu, bang. Kasih. Selamat raya. Selamat raya. Kuih tart Nutella lah. Kuih tart Nutella. Okey, kita pusing belakang. Kaknya. Oh, Kaknya. Habis kena. Tart Nutella. Ada? Okey, ada. Kita minta satu, Kak. Okey, bang. Here you go. Kalau sedap, lain kali cari kedai ni lagi. Okay, Taj Mahal SG. Okey, alright. Alright. Okay. Selamat raya. Selamat raya. Kuih konflik. Kuih konflik. Yang honey konflik? Ha, okey, yuk kita pusing sini. Oh, Kaknya. Mana Kaknya tak ada pula. Cari honey konflik. Ada tak? Honey konflik. Mana, mana? Selamat raya, bang. Terima kasih. Selamat raya. Selamat raya. Jumpa lagi. Kuih Nutella tart. Kenapa Nutella tart? Sebab suka coklat. Suka coklat. Ini Nutella tart daripada kita. Selamat raya. Selamat raya. Kuih makmur. Kuih makmur. Kenapa? Kuih makmur lama lah sebab inti dia ada kurma. Inti dia ada kurma. Ni saya tak tahu makmur lama ke makmur baru ke. Ini kita punya hadiah untuk awak buat selamat raya. Ana. Terima kasih. Kalau sedap datang lagi beli. Okey, okay, thank you. Microphone kasih balik, Kak. Tak payah.